Lebih 20 tahun yang lalu, seorang pemuda mendekati bidang jualan langsung, lalu menyedari bahawa ini adalah industri yang hebat sekali. Setelah mencuburi bidang industri jualan langsung, beliau pernah menjadi pemimpin aras yang tinggi, memegang jawatan pengurusan dan menjadi penceramah. Dalam proses ini, beliau mengenali pelbagai syarikat yang mempunyai wawasan dan idea yang berbeza daripada prinsip beliau. Beliau faham bahawa untuk merealisasikan wawasan dan idea beliau serta mendemonstrasikan semangat jualan langsung, beliau perlu membina syarikatnya sendiri. Oleh itu, beliau telah mengambil keputusan dan keputusan ini telah mengubah kehidupan ratusan ribu orang di seluruh dunia. Beliau bermula dari Singapura dan memilih Bukit Mertajam di Pulau Pinang sebagai perhentian pertama syarikatnya di Malaysia. Pada masa itu, walaupun tidak mempunyai apa-apa, beliau sentiasa yakin bahawa melalui jualan langsung mampu membantu setiap orang mencapai kehidupan yang indah. Jualan langsung merupakan kepercayaannya. Oleh itu, saban hari, beliau sentiasa berkongsi tentang produknya di kedai kopi dan memberi peluang yang sama kepada setiap orang. Kerana beliau percaya bahawa peluang adalah untuk orang yang berani mencuba. Pada masa itu, beliau memilih sebuah bangunan lama di Bukit Mertajam untuk dijadikan pangkalan di Malaysia. Beliau menguruskan segala hal ehwal syarikatnya tanpa bergantung pada orang lain. Pejabatnya yang usang mungkin kelihatan kurang meyakinkan. Namun, ini merupakan bukti bahawa beliau mempertahankan impiannya dengan bersungguh-sungguh. Beliau mengembalikan kepercayaan orang ramai dengan penuh penghargaan kerana beliau bersyukur orang lain yang sangsi terhadapnya juga terpujuk oleh keupayaannya. Pada tahun 2017, syarikatnya mendirikan ibu pejabat di Shah Alam, Selangor. Dan dalam masa beberapa tahun sahaja, syarikatnya telah membuka 16 cawangan di sekitar Malaysia. Supaya rakan sepasukan kita boleh mendapatkan sumber dan kekuatan yang lebih baik. Supaya dapat menempuhi pasaran dengan lebih yakin dan menularkan budaya syarikat ke seluruh dunia. Namun, ini semua hanya adalah titik permulaan. Beliau tidak gentar memikul harapan beratusan ribu orang. Beliau terus mengambil langkah yang kukuh ke hadapan dan menunjukkan tekadnya untuk berjuang sampai akhir. Kerana beliau tahu bahawa tanggungjawab tidak boleh diabaikan dan amanah tidak boleh dipecahkan. Prinsip inilah yang menarik perhatian rakan sealiran yang berbakat untuk membina impian mereka bersama. Tokoh yang telah mencipta kisah kejayaan yang tidak terkira ini merupakan pengasas serta Chief Executive Officer Reway International, Mr. Lim Boon Hong. Kami memiliki kebudayaan yang baik. Kebudayaan ini adalah kebudayaan yang sangat bernilai.
这个文化形成一个很好的环境，这个环境可以改变一个人变成一个更对的人，变成一个更充实的人，变成一个更完整的人。Selaku ahli reway, kita sememangnya bertua dan misi kita sebagai ahli reway akan sentiasa diwariskan. Dan misi inilah yang dimiliki oleh ahli reway, tentunya akan diwariskan.